Yo guys, and welcome to the video. 7 hari bulan 9, Apple dah confirmkan akan ada Apple event. So untuk bulan September, kebiasaannya memang akan ada iPhone punya launching. That is iPhone 14 and iPhone 14 Pro. So aku dekat sini akan buatkan untuk korang list-list yang dah pun kata dirumorskan, dah dikilangkan dan dah ada siap prototype lagi untuk the newest version dan apa yang korang boleh expect dengan iPhone launching tahun 2022 ni. Pertama sekali kita nak bincangkan tentang dia punya invitation card ataupun invitation secara digital lah. That is a galaxy behind ataupun background dia. Dekat sini orang kata tu adalah salah satu petunjuk untuk the newest version. Katanya dia akan ada link untuk guna satellite yang mana akan gunakan satellite daripada Elon Musk ataupun SpaceX untuk guna coverage daripada Starlink. So dekat sini sebenarnya bagi aku benda tu macam tak betul. Sebab apa? Sebab kita tahu Starlink ataupun daripada SpaceX ni, Apple is quite the contrary. Untuk Apple collab dengan Starlink. Sebab apa? Sebab dia bukan telco sangat pun. Dia tak fokuskan terhadap consumer sangat. So apa yang membuatkan benda tu boleh jadi betul? Kalau korang perasan dengan SpaceX punya event ataupun T-Mobile punya event, that is telco ada dekat US, dia announce ada collaboration antara Starlink dan juga T-Mobile. So dekat sini datangnya mana collaboration dengan iPhone ataupun penglibatan iPhone dengan Starlink SpaceX. Kalau betul pun, dia bukanlah directly kepada iPhone. Dia lebih kepada telco sebenarnya. So dekat sini T-Mobile offer iPhone and get that Starlink punya services. So basically still a T-Mobile punya service. Okay, ada satu benda yang buatkan kita excited juga tentang the newest product daripada Apple. iPhone diorang adalah color choice. So untuk setiap iPhone, kalau kau perasan dengan iPhone 11, 12, 13 akan ada keunikan warna dia. So macam contohnya warna biru ke, warna hijau macam yang ada dekat iPhone 12 dan iPhone 13. Yang ni adalah Sierra Blue untuk iPhone 13. Later dia announce warna green juga yang sama macam iPhone 12. So dekat sini katanya akan ada newest color yang akan available dekat iPhone 14 and 14 Pro. That is warna haze purple kalau tak silap aku. So warna ni akan nampak unik dekat the newest version. Benda yang buatkan kita make decision juga adalah dia punya colour kan. Ada orang beli telefon sebab available colour tu, and ada orang sampai tak nak beli pun phone tu sebab tak ada colour yang dia nak. Dan kadang-kadang dia orang ni ataupun brand-brand contoh macam Apple ni akan follow colour of the year. Contoh macam warna hijau, warna biru dan sebagainya bila nak buat special colour untuk tahun tu specifically. Next is iOS 16. Yes, kali ni Apple akan introduce iPhone 14 yang first keluar daripada kotak akan support iOS 16 out of the box. Maksudnya kat sini, adakah iPhone 14 akan dapat special features? Obviously, yeah. Dia akan dapat semua eksklusif yang ada dekat iPhone 13 baked dekat dalam iPhone 14. Dan untuk iPhone 14 ni akan ada announce beberapa feature baru juga yang tak dikeluarkan bersama dengan iPhone 13. So ada contoh macam software features yang specifically available dekat iPhone 13. Contohnya macam adalah cinematography untuk video, cinema mode tu. So yang tu special untuk iPhone 13 saja. iPhone 12 tak ada tau. So untuk iPhone 14 akan ada special features juga. Benda-benda baru yang dah di-announce bersama dengan iOS 16, contohnya macam screen lock tu, macam yang korang kenal, yang boleh akses semua widget tu, and dia punya special ada clock dekat sini. Lepas tu korang boleh buatkan background blend in dengan jam tu sendiri, buatkan dia nampak unik. Ada juga a few things yang lain support dekat iOS 16 adalah dia punya battery percentage finally ada dekat series kali ni, so that tak perlu nak toggle dekat bawah dah untuk enablekan feature tu ataupun nak tengok battery percentage tu. Kemudian ada benda yang quite the leak lah untuk iOS 16 kali ni yang di found out dekat dalam Xcode. So dekat sini iOS 16 yang ada dekat iPhone 14 akan support always on display. Yeah, benda ni macam like 2 years already. Tentang rumors always on display ni nampak macam Apple tak nak buat. Tapi kalau korang perasan, battery life on iPhone dah jadi semakin bagus each year. So benda ni adalah berita baik untuk Apple enablekan benda ni since dia makan a bit of a battery kan. Tapi kita tak pasti sama ada Apple akan implement tahun ni ataupun tak. This year should be a good year untuk launch that thing, untuk buatkan orang suka, especially bila Apple dah enablekan that 10
220Hz display. Kemudian benda menarik juga adalah upgradable sensor sampai 48 megapixel. Kali ni iPhone 14 akan pakai the largest yang dia boleh letak dekat dalam mana-mana iPhone, 48 megapixel yang custom daripada dia orang sendiri untuk enablekan a few features yang mungkin kita takkan dapat. Ada orang kata Apple akan enablekan 8K recording. To be honest, bagi aku benda tu Apple tak akan buat. Sebab apa Fazli? Sebab benda tu orang tak widely use. Orang tak guna sangat pun. Even professional guna just 4K untuk record, lepas tu publish dekat 1080p atau Full HD kalau korang biasa kenal. So dekat sini aku tak nampak Apple akan enablekan 8K. Cumanya Apple mungkin akan gunakan fungsi lain yang boleh dibuat, yang mana telefon lain tak buat. Lepas tu ada juga kata yang bila dah pakai 48 megapixel, sensor dekat belakang ataupun bonjol dekat belakang ni akan lagi besar. Ada a few leaks tunjuk case untuk iPhone 14 and 14 Pro. Nampaklah perbezaan antara iPhone 13 dan juga iPhone 14. Korang rasa lens akan besar ke? Aku tak rasa macam ya je. Sebab sekarang ni pun dah makin besar dah. Benda paling hot sekali yang dibincangkan adalah dia punya notch kali ni dah hampir hilang. Maksudnya dekat sini kita tak akan ada lagi lah bezel dekat atas ni, which is a bit different sebab dia pakai style pill and dotted display ataupun dotted notch. So benda ni actually adalah satu perkara yang baik. Cumanya aku dah nampak sikit beberapa kekurangan dia. Contohnya macam dia akan ada halo effect dekat atas tu. Sebab kalau kau perasan yang pakai that style of punch hole display akan ada isu tu, daripada telefon murah sampailah ke telefon paling mahal. So dekat sini nampak sangat Apple akan fight many years tau, untuk enablekan, untuk buatkan kita rasa biasa dengan apa yang Apple buat. Tapi mungkin Apple dapat implement dengan lagi better daripada kebanyakan Android phone ataupun mana-mana device yang pakai that style of punch hole display. Tapi uniknya dekat sini, dia punya dotted display tu actually nampak macam I dekat atas kan. So iPhone. A bit unik. Tak ada lagi yang aku nampak dah buat. Apple je yang buat that style of notch dekat display diorang. Other than that, obviously Apple akan guna the latest A16 Bionic processor, which is katanya akan pakai 3nm process, the first of its kind, the first on the industry. So aku harap benda ni akan lagi power efficient and more powerful daripada kebanyakan, ataupun macam biasa dah, sekarang ni pun dah banyak tapau dah, daripada Snapdragon sampailah ke MediaTek. Tapi benda ni actually Apple dah sangat-sangat confident, sampaikan dia kata untuk kilang, untuk provide 95 juta iPhone on launch day. Maksudnya dekat sini dia akan naikkan sampai 5% daripada previous year ataupun dekat iPhone 13 punya sales ataupun available product. So dekat sini maknanya akan ada something new, something big yang berubah dekat iPhone 14 yang buatkan Apple yakin orang akan beli iPhone 14 and iPhone 14 Pro. Apa benda agaknya tu? Kau mungkin dah macam excited kan? Tunggu apa yang Apple akan announce, since banyak benda yang aku dah ceritakan dekat korang tentang rumors ni, benda yang possible Apple boleh buat. Ada satu benda yang mungkin korang akan hold back korang punya purchase decision ataupun pembelian ni, adalah dia punya hiking price $100. So maksudnya dekat sini korang convertkan daripada $100 kepada ringgit Malaysia, which is macam 500 and 600 macam tu. So biasanya harga like 4,300, sekarang naik sampai 4,800 untuk version Pro sahaja. So untuk storage tu aku tak pasti lagi, but so far untuk naikkan $100 tu sangat-sangat besar, especially untuk Malaysia. Untuk orang yang ambil kontrak mungkin tak rasa sangat, tapi untuk orang yang beli cash akan kata it's really expensive compared to last year. And mungkin benda ni adalah akibat daripada inflasi juga. Malaysia, luar negara, kita dah berperang. So benda ni akan bagi efek dekat semua orang, termasuklah komponen dekat dalam, kemudian bateri lagi yang kita sekarang tengah struggle untuk dapatkan, raw materials and everything. Dekat China ada kemarau lagi. Korang bayangkan macam mana harga dekat semua tempat. Antara produk yang mungkin akan introduce dengan iPhone 14 and 14 Pro adalah Apple Watch, yang mana katanya tak akan ada redesign untuk tahun ni, mungkin tahun akan datang. So far aku tahu dia cuma letak heat sensor untuk tengok kau punya suhu badan berapa banyak. So mungkin benda tu dia akan letak juga. Harga pun mungkin akan naik juga. Lepas tu benda yang dah lama kita tak dapat update adalah kita punya AirPods Pro. It's been a long time kita tak dapat update tentang AirPods Pro. So harap tahun ni kita akan dapat version 2. So tu adalah rumours yang Apple akan announce bersama dengan iPhone 14 and 14 Pro. A few devices juga macam aku cakap tadi. And aku nak tanya korang dah start jual ke iPhone 13 korang untuk beli the newest launching iPhone 14 ni? Bagi tahu dekat komen berapa harga yang korang akan jual. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye. Satu lagi, iPhone 14 biasa tu non-Pro
akan still pakai A15 Bionic. iPhone 14 Pro akan pakai A16. So tu excited nak tahu macam mana kita boleh kritik apa yang Apple akan buat. Bye.